Okay, hari ni sebelum berbuka nak kayu sikit lah. Kurang 20 minit lah. Sebab dah lama sangat tak kayu kan.
Something reminds me of you. But everything is not enough. Really hot by the ocean. Among all those white hot sands. Well, every sunrise is just for you. So come along and take my hand. Thank you.
Okay, habis. Yeah.
kayuhan sebelum berbuka. Lebih kurang macam 30 minit. Kurang 10 kilo kayu. Santai-santai saja. Okey. Wah, tengok ni. Nah, gimana ni pakai kasut ni? Naik Abi. Kau Abi? Abi dah habis kayu dah. Hai. Hai. Abi jom kita berlari, Abi. Eh, dah mandi kan?